Hai, saya Akmal Hafiz. Welcome to the second episode of Jom Kahwin TV. Untuk anda bakal-bakal pengantin yang sukakan keindahan alam, privacy untuk majlis perkahwinan anda dan juga sebenarnya boleh jadikan tempat untuk honeymoon anda. Jom Kahwin bawakan kepada anda 101 Resort and Spa Janda Baik. Selamat datang ke 101 Resort and Spa Janda Baik. Kami menyediakan pakej lengkap perkahwinan istimewa buat bakal pengantin yang inginkan kelainan. Nak tahu lebih lanjut? Jom ke Jom Kahwin. Itu dia kelainan yang boleh kami bawakan daripada 101 Resort and Spa Janda Baik. Jadi kalau anda nak tahu lebih lanjut, kenalah ikut kami dan juga jumpa kami di Shah Alam Convention Center untuk Jom Kahwin hujung bulan Mac nanti. Jangan lupa juga untuk subscribe Jom Kahwin TV. Anda nak kahwin? Ingat Jom Kahwin.